Adakah makna yang hati bau hitam? Adakah mana letak kepada mereka? Mereka, adakah makna mereka? Bangun mereka semua. Adakah makna melakukan penuh kesehatan masa penuh untuk naik pada hari ini? Biarkan bersih hari ini melarikan daripada apa ambil air daripada buih ambil air daripada buih. Menciptakan pikiran mereka jadi ada. Ini bukan mereka, penjenayah lakukan semua perkara, bersihkan mereka. Perkara bersihkan mereka.